الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إن شئت سهلا ربي يسر ولا تعسر وأتمم بالخير أما بعد. Dan insya-Allah kita akan sambung pelajaran tafsir ayatul ahkam, iaitu ayat surah Al-Baqarah juzuk yang kedua 142. Ayat 142 surah Al-Baqarah juzuk yang kedua, pangkal juzuk yang kedua, permulaan juzuk yang kedua. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Sayaqulu sufaha'u minan nas ma wallahum an qiblatihimul lati kanu 'alayha qul lillahil masyriqu wal maghrib yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Sayaqulu sufaha'u, selagi akan berkata oleh orang-orang yang bodoh. 142 surah Al-Baqarah. Selagi berkata oleh orang-orang yang bodoh, minan nasi, daripada kalangan manusia, daripada kalangan manusia, ma wallahum, apakah yang memalingkan mereka, apakah sebab memalingkan akan mereka, an qiblatihim, daripada kiblat mereka, allati kanu 'alaiha, yang adalah mereka itu atasnya. Jadi Allah Taala sebut dalam Quran, orang yang bodoh iaitu orang yang jahil, kita akan baca tafsirannya selepas daripada ini, siapakah yang dimaksudkan dengan orang yang bodoh di dalam ayat ini. Mereka bertanya Nabi, apakah sebabnya mereka berpaling daripada kiblat yang sebelum ini mereka berkiblat kepadanya, iaitu Kaabah. Iaitu Kaabah. Tiba-tiba Nabi SAW sembahyang menghadap ke Baitul Maqdis. Qul, katakanlah olehmu wahai Muhammad, lillahil masyriq wal maghrib, milik Allah Ta'ala timur dan barat. Yahdi man yasha'u, dialah Allah yang telah memberi pertunjuk kepada sesiapa yang dikehendakinya, ila siratim mustaqim, kepada jalan yang lurus. Wa kadzalika, dan demikianlah, ja'alnakum, kami telah jadikan akan kamu, kata Allah, ja'alna, kami telah jadikan kum, kamu, ummatan, satu umat, wasatan, iaitu pertengahan ataupun umat pilihan, litakunu, agar kalian menjadi, agar kalian ataupun supaya kamu semua menjadi syuhada'a, jadi saksi. Syuhada' jamak daripada syahidun, syahidani, syuhada', supaya kamu menjadi saksi, alan nasi, atas manusia, wayakuna, dan agar ar-rasulu, agar rasul, alaikum syahida, dan agar rasul di atas kamu itu menjadi, juga menjadi saksi, iaitu rasul yang dimasukkan di sini, iaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa yakuna ar-rasulu alaikum syahida, dan juga supaya rasul di atas perbuatan kamu, alaikum, atas kamu, yakni atas perbuatan kamu. Alaikum maknanya atas kamu, yakni perbuatan kamu, syahida, juga sebagai saksi. Wa ma ja'alna, dan tidaklah kami jadikan, al-qiblata, akan kiblat, allati, yang kunta 'alaiha, yang kamu atasnya. Tadi tum kan menunjukkan ramai, sekarang ni ta menunjukkan seorang. Okey,
Okey, kalau kita tengok di atas tadi, dia dengan dhamir jamak. Dhamir ni maknanya ganti nama. Wa kadzalika ja'alnakum ka kumakum. Kum tu ramai. Ha, lepas tu litakunu, asalnya litakununa, tetapi masuk huruf lam. Ha, lam tu li tu, masuk huruf li. Ha, iaitu amin nasab. Dia buang nun. Okey, tadi kita sebut apa dia tadi? Kunta. Tadi dengan kum tadi maknanya kamu ramai, ta tu maknanya seorang. Ta itu menunjukkan seorang, iaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang dimaksudkan di sini Muhammad. Alaiha atasnya kiblat illa lina'lama. Melainkan supaya kami mengetahui. Mayyattabi'ur rasula. Siapa daripada kalangan manusia mengikut akan rasul. Mimman yang qalib, daripada orang-orang yang berbalik ataupun kembali. Ala aqibaihi, atas dua tumitnya. Apa maksud tuan-tuan? Sepintas lalu kita bagi dia punya makna dulu. Maknanya apabila Allah Ta'ala uji Nabi Muhammad bila dia semayang ke masa semayang ketika dia berada di Mekah Al-Mukarramah, dia menghadap ke kiblat Kaabah. Kiblatnya Kaabah. Bila sampai ke Madinah, Allah Ta'ala suruh menghadap ke Baitul Maqdis, Palestin. Jadi Allah Ta'ala nak test tengok siapa yang boleh ikut Rasul. Sebab agama Islam ini Allah Ta'ala turunkan kepada Rasul. Ha, sebab tu dia kata di sini, illa lina'lama man yattabi'ur rasula. Supaya kami mengetahui siapa yang boleh ikut Rasul. Allah Ta'ala suruh paling ke Baitul Maqdis, Palestin. Mimman, daripada orang-orang yang qalib maknanya berpaling. Ala aqibaihi, atas dua tumitnya. Ini maksud berpaling daripada tumit orang yang murtad. Bila tak terima apa yang Nabi sebut, murtad lah. Lawan Nabi. Nabi suruh sembahyang ke Baitul Maqdis, dia nak ke Kaabah juga. Ha, padahalnya hukum itu telah berubah. Setelah sembahyang beberapa lama pula menghadap ke Baitul Maqdis, Allah Ta'ala suruh kembali ke Kaabah semula. Ha, jadi nak ikut. Siapa yang boleh ikut Nabi? Sesuatu tindakan yang dilakukan oleh Nabi SAW adalah perintah dan arahan daripada Allah. Sama ada menghadap ke Kaabah ataupun Baitul Maqdis. Wa in kanat lakabiratan, walaupun dia kata wa in kanat, walaupun sekiranya adalah lakabiratan, walaupun perpindahan kiblat itu illa 'alal ladzina hadallah, melainkan orang yang telah diberi petunjuk oleh Allah Subhanahu wa taala. Maknanya yang boleh mengikut Nabi turut menghadap dada mereka ke Baitul Maqdis adalah orang-orang yang diberi hidayah oleh Allah. Maknanya kalau orang tidak dapat hidayah daripada Allah Ta'ala, dia tak ikut dah. Dia tetap nak menghadap ke Kaabah juga. Padahalnya hukum dia dah berubah. Hukum dia dah berubah sebelum menghadap ke Baitul Maqdis. Dia degil, dia engkar. Dia tidak mahu mengikut jejak yang telah dilakukan oleh Rasul SAW. Wa ma kana Allahu liyudhi'a imanakum. Dan tidaklah Allah Subhanahu wa Ta'ala menyia-nyiakan akan iman kamu. Maknanya Allah Ta'ala tak sia-siakan. Maknanya Allah Ta'ala bukan tak layan. Allah Ta'ala bukan kata tak heran kamu beriman. Tak, Allah Ta'ala hargai orang beriman. Walaupun Allah Subhanahu wa Ta'ala dia tidak mengambil sebarang munafaat daripada beriman ataupun kufurnya manusia. Maksudnya seluruh manusia atas dunia ni semua tak beriman, Allah Ta'ala jadi rugi ke? Semua tak beriman, tak nak masuk Islam seorang pun. Semua nak jadi kafir, nak jadi sesat. Allah Ta'ala rugi ke? Tak rugi. Sebaliknya semua orang orang dalam dunia ni beriman pula. Adakah Allah Ta'ala untung? Tak untung juga. Sebab Allah Ta'ala tidak mengambil sebarang munafaat daripada kejadiannya. Lalu Allah Ta'ala sebut lagi, inna allaha bin nasi laraufur rahim. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala bagi manusia itu maha ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, dia kata maha pengasih lagi maha penyayang.
Qad nara taqalluba wajhika. Sesungguhnya kami telah melihat berbolak baliknya muka engkau. Nabi tuan-tuan tengah sembahyang tadi, ketika duk menghadap Baitul Maqdis, sekejap tengok ke atas, tengok ke bawah, tengok ke atas, tengok ke bawah. Bilalah Allah Ta'ala nak turun ayat semula ni supaya menghadap ke Kaabah semula? Sebab Nabi SAW dia suka menghadap ke Kaabah. Sebab itu kiblat Nabi Ibrahim. Dan memang sememangnya Nabi Muhammad SAW dia telah menyambung syariat yang dibawa oleh Nabi Ibrahim AS. Macam kita kata ibadah haji, umrah, itu mula-mula dilakukan oleh Nabi Ibrahim kan? Dan juga Nabi Ismail, ibadah korban umpamanya, disambung oleh Nabi SAW. Jadi Nabi ni teringin sangat nak menghadap ke Kaabah semula. Sebab tu Allah Ta'ala kata, Qad nara taqalluba wajhika fis samai. Sesungguhnya kami sentiasa melihat. Sebab apa kita terjemahkan sentiasa melihat di sini? Kerana dia fi'il mudhari', menunjukkan sedang, sentiasa. Sentiasa melihat berbalik-baliknya muka engkau tengok ke langit. Pandang ke langit. Falanuwalliyannaka, maka kami pindahkan arah kiblat engkau. Falanuwalliyannaka kiblatan tardaha, kami pindahkan akan engkau akan kiblat tardaha, iaitu kiblat yang kamu sukai wahai Muhammad. Maknanya kami paling dah kamu suka ke Kaabah kan? Allah Ta'ala paling pula arahkan Nabi dan umat Islam bila sembahyang menghadap ke Kaabah. Fawalli. Lalu Allah Ta'ala kata, maka palinglah. Ini fi'il amar. Maknanya suruh. Allah Ta'ala kata apa? Fawalli. Maka palinglah. Wajahaka. Akan wajahmu, mukamu. Syatral masjidil haram. Ke arah Masjidil Haram. Ke arah Masjidil Haram. Wahai summa kuntum, dan di mana sahaja kamu berada, fawallu wujuhakum syatarah, maka palinglah muka-muka kamu ke arahnya. Selepas daripada ayat ini, ayat ini disebut kuntum, maknanya ramai. Nabi SAW dan juga para sahabat, yang ini ramai lah. Di mana sahaja kamu berada, kata Allah, bila nak semayang, selepas daripada turun ayat ini, menghadaplah ke Kaabah. Tak boleh paling ke lain dah. Ke Baitul Maqdis tak boleh dah. Ini hukum yang terakhir. Hukum yang terakhir. Tak boleh dah selepas ni. Pergi ke mana-mana, seluruh dunia. Bila masuk waktu semayang, nak semayang, mesti menghadap ke Kaabah. Tak boleh paling ke lain. Wa innal ladhina utul kitabah, sesungguhnya orang-orang yang diberi akan mereka itu kitab. Laya'lamuna, sememangnya mereka mengetahui, annahul haqqu, bahawasanya itu adalah benar, iaitu berpalingnya kiblat ke Kaabah itu adalah benar. Min rabbihim, daripada Tuhan mereka. Orang-orang Yahudi dan Nasrani memuas-waskan, mereka meragukan orang ramai. Mereka mengatakan bahawa Islam ini adalah agama ciptaan Muhammad, bukan daripada Allah. Tengok dia kata, mula-mula menghadap ke Kaabah, lepas tu ke Baitul Maqdis, lepas tu ke Kaabah semula. Tengok. Dia cakap itu depan orang, nak meragukan orang, nak mewah-waskan orang supaya orang ramai tak yakin kepada agama yang dibawa oleh Nabi Muhammad. Secara langsungnya, mereka juga tak yakin dan tak percaya kepada Nabi. Tak percaya bahawa agama Islam ni daripada Nabi, daripada Nabi Muhammad. Ini confirm rekaan Nabi Muhammad. Bukan daripada Nabi Muhammad. Tetapi Allah Ta'ala kata, itu mereka cakap. Tetapi sebenarnya, Allah Ta'ala sebut dalam ayat-ayat, dalam ayat yang kita bacakan tadi, wa innal ladhina utul kitabah, sesungguhnya orang-orang yang diberi akan mereka itu kitab. Laya'lamuna, sememangnya mereka tahu. Annahul haqqu min rabbihim, bahawa berpalingnya kiblat, arahan berpalingnya kiblat daripada Baitul Maqdis, paling semula ke Kaabah, itu adalah arahan daripada Allah. Menunjukkan ahli kitab ni dia tahu tak kebenaran yang dibawa oleh Nabi Muhammad.
ahli kitab iaitu Yahudi dan Nasrani. Mereka tahu tak kebenaran Islam yang dibawa oleh Nabi Muhammad? Mula-mula Nabi menghadap ke Kaabah, lepas tu suruh ke Baitul Maqdis, Baitul Maqdis pula suruh menghadap ke Kaabah semula. Sebenarnya dia tahu. Hakikat yang sebenarnya dia yakin ini memang annahul haqqu min rabbihim. Ini adalah kebenaran datang daripada Tuhan mereka. Sebab Nabi-Nabi Muhammad ini, Nabi Muhammad ini, ahli kitab ni sangat-sangat mengenali beliau. Sebab tu Allah Ta'ala kata dalam Al-Quran, allazina atainahumul kitab ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wa inna fariqa minhum layaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun. Sesungguhnya ahli kitab itu, orang-orang yang diberi akan mereka itu kitab, kata Allah, mereka mengenali Nabi Muhammad itu sebagaimana mereka mengenali anak-anak mereka sendiri. Maknanya, bila kenal Nabi Muhammad, apa sifat yang ada kepada Nabi Muhammad? Salah satu sifat Nabi adalah benar. Siddiq, benar. Bila benar, sesuatu ucapan dan perkataan yang keluar daripada Nabi SAW sudah tentu benar dan betul. Kalau dah benar dan betul, kenapa mereka ingkari? Mereka permainkan dan persendakan. Ha, sebab apa? Dah tahu dan Nabi Muhammad ni bawa kebenaran. Tetapi dia cerita dengan orang Nabi Muhammad ni tipu. Nabi Muhammad ni reka agama, cipta agama. Allah Ta'ala sebut di dalam ayat yang lain, hasadan min indi anfusihim. Kerana hasad kepada Nabi Muhammad. Benci kepada Nabi Muhammad. Ha, mereka menganggap bahawa dalam ramalan mereka, oleh kerana ahli kitab Yahudi dan Nasrani ini adalah satu golongan manusia yang Allah Subhanahu Wa Taala turunkan kepada mereka banyak nabi-nabi. Allah Taala turunkan banyak nabi-nabi kepada mereka, Bani Israel ini. Kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum mustakbartum fa fariqan kazzabtum wa fariqan taqtulun. Allah Ta'ala kata ramai sangat turun. Setiap kali rasul datang kepada mereka, mereka dustakan, iaitu mereka tak percaya. Dan sebahagian daripada rasul itu mereka bunuh. Jadi oleh kerana dah biasa dah, zaman dahulu kala, Bani Israel ini, dia terima rasul banyak. Ingat di akhir zaman pun, Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan menurunkan rasul, mengutuskan rasul daripada kalangan puak mereka ataupun golongan mereka juga. Tiba-tiba tengok Arab Quraisy, bukan daripada keturunan mereka. Lalu mereka hasad kepada Nabi, berbagai-bagailah rekaan, ciptaan yang dilontarkan, tuduhan-tuduhan yang dilontarkan kepada Nabi untuk supaya manusia ragui terhadap Islam yang dibawa oleh Nabi Muhammad SAW. Lalu Allah Ta'ala kata lagi, Wa ma Allahu bighafilin amma ya'malun. Dan Allah Ta'ala sekali-kali tidak lalai. Amma ya'malun, apa sesuatu yang mereka lakukan. Apa-apa yang mereka lakukan, iaitu Yahudi, ahli kitab ini, apa tindakan mereka? Memusuhi agama Islam, memfitnah Nabi, meragukan orang terhadap Islam yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah Ta'ala kata Allah Ta'ala tak lalai sedikit pun. Apa yang dilakukan oleh mereka, tindakan dan usaha, kerja jahat mereka, semua Allah Ta'ala tak lalai. Allah Ta'ala tahu. Walain ataita allazina utul kitaba. Dan dikata sesungguhnya, meskipun engkau telah mendatangkan orang-orang yang diberi akan mereka itu kitab, iaitu Yahudi dan Nasrani, bikulli ayatin, pada setiap bukti. Ayat maknanya bukti. Matabi'u qiblatak, mereka tetap juga tidak akan mengikut kiblat engkau. Bagilah bukti macam mana pun bahawa kiblat ini yang aku berpaling sekarang ini adalah arahan, perintah daripada Allah Ta'ala. Mereka tetap tak ikut juga. Menunjukkan apa tuan-tuan? Yahudi dan Nasrani ini bukan nak cari kebenaran. Dia bukan nak cari kebenaran. Allah Ta'ala kata kalau Nabi Muhammad kemukakan bukti yang cukup banyak pun, dia akan tak akan ikut juga. Dia tetap mendakwa, mengatakan bahawa
apa yang dilakukan oleh Nabi, ciptaan Nabi Muhammad sendiri. Sebenarnya dalam hati dia tahu. Manusia ini, hadirin sekalian, termasuklah kita, kita boleh berbohong dengan orang, dengan lisan kita, ucapan kita, mulut kita, kita boleh tipu orang. Kalau kita buat salah, kita boleh nafikan. Tetapi kalau ada hati kita, bolehkah kita menafikan, kita membohongi hati kita sendiri? Kita buat salah kan? Orang tanya, kamu buat salah? Tak salah. Sumpah aku tak buat salah. Tapi hati kita, kita boleh bohong ke? Kita tak boleh tipu hati kita sendiri. Siapa-siapa pun macam tu. Jadi mereka hakikatnya memang mengetahui kebenaran yang dibawa oleh Nabi Muhammad, iaitu tentang berpalingnya kiblat. Wa ma anta bitabi'in qiblatahum. Dan kamu juga tidak akan mengikut kiblat mereka. Kata Allah, wa ma anta bitabi'in qiblatahum. Dan kamu juga tidak akan mengikut kiblat mereka. Wa ma ba'duhum bitabi'in qiblatabak. Dan sebahagian mereka juga tidak mengikut kiblat sebahagian yang lain. Wala ini taba'ta ahwa'ahum. Dan sekiranya kamu telah mengikut akan hawa nafsu mereka, min ba'di ma ja'aka, setelah datang kepada engkau wahai Muhammad, minal ilmi, daripada ilmu ataupun pengetahuan, innaka idzal laminaz zalimin, sesungguhnya kamu termasuk daripada kalangan orang yang zalim. Allah Ta'ala pesan kepada Nabi, dan sememangnya Nabi SAW tidak akan sekali-kali mengikut langkah Yahudi dan Nasrani, tak ikut. Setelah datangnya kepada engkau kebenaran, kalau kamu ikut hawa nafsu mereka, kamu akan terpesong dan kamu akan termasuk daripada golongan yang zalim. Di sini nak menunjukkan sebagai iktibar pengajaran bagi kita sendiri. Bila datang ilmu, kita kena ikut, kena tinggal hawa nafsu, pemikiran, andaian, pendapat-pendapat yang tidak ada dalil daripada Quran dan hadis, kita kena tinggalkan. Kita tengok, kita ulang ayat sekali lagi. Dia kata apa? Wala ini taba'ta ahwa'ahum. Sekiranya wahai Muhammad kamu mengikut hawa nafsu mereka, mimba di maja'aka, setelah datang kepada engkau minal ilmi, daripada pengetahuan. Jadi kalau kita pun buat salah, ketika tak ada ilmu, insyaAllah ada kemungkinan Allah Ta'ala ampun. Kalau kita tak ada ilmu, tak ada maklumat, tak ada pengetahuan. Tetapi setelah ada, tak boleh dah. Kita tak boleh buat salah dah setelah kita mengetahui. Kita berpegang, berpendapat, beramal dengan sesuatu benda yang salah setelah kita ada maklumat, ada ilmu. Innaka idzal laminaz zalimin, sesungguhnya engkau termasuk daripada kalangan orang yang zalim. Okey, kita tengok perkataan sebahagian daripada kalimah ataupun perkataan yang terkandung di dalam ayat tadi. Pertamanya, sayaqulus sufaha'u, telah berkata oleh orang yang bodoh ataupun orang yang lemah akal, kata Allah. Sufaha, jamak daripada safihun. Safihun, jamak dia as-sufaha. Orang yang lemah akal ataupun orang yang bodoh di sini, iaitu Yahudi dan Nasrani. Bukan golongan ini, mereka ini orang yang tidak ada pendidikan, tidak ada ilmu, tak belajar, tak masuk sekolah macam orang Badui itu. Tak, memang orang Yahudi ni cerdik. Daripada dulu, kini dan selamanya pun orang Yahudi ni memang cerdik. Memang bijak orang Yahudi ni. Tapi dia jahat, bijak dan jahat. Itu perangai orang Yahudi. Jadi kenapa tuan-tuan, Allah Ta'ala kata akan berkata oleh orang yang bodoh, sedangkan Yahudi ni cerdik? Kalau orang yang tak beriman ni, dia kira bodoh. Sebab apa? Dengan sebab dia tidak beriman, dia tak terima Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebagai Tuhan dia, Nabi sebagai Rasul dia, menyebabkan dia akan dihumbangkan dalam neraka. Seseorang yang akan dikenakan tindakan siksaan dan azab kerana sebab kesalahan-kesalahan dia, adakah dia orang cerdik? Orang yang mencuri atas dunia, bunuh orang, tiba-tiba dia kena tangkap, dipenjarakan, digantung, cerdik ke tindakan dia? Dia duduk mencuri, bunuh orang, merompak tu, cerdik tak? Tak cerdik. Begitu juga manusia yang akan dihumbangkan oleh Allah Ta'ala dalam neraka sebab kesalahan di atas dunia, cerdik ke tindakan dia buat salah tu? Yahudi dan Nasrani, tak cerdik lah. Sebab hasil daripada tindakan dia, usaha dia, perbuatannya, dia dicampakkan dalam neraka. Dia daripada perkataan as-safahu, maknanya orang yang lemah akal. Begitu juga
Sufaha ini Allah Ta'ala sebut di dalam ayat yang lain, orang yang bayi ataupun kanak-kanak yang sebelum akhir baligh, yang tak sempurna akal, dipanggil sufaha juga. Bukan semestinya orang yang bodoh, orang yang akal tak penuh. Sebagaimana yang Allah Ta'ala sebut dalam surah, di dalam surah An-Nisa, wala tu'tus sufaha'a amwalakum allati ja'alallahu lakum qiyama. Surah An-Nisa. Ayat 5, surah An-Nisa ayat 5, tuan-tuan tengok. Wala tu'tus sufaha'a amwalakum allati ja'alallahu lakum qiyama warzuquhum fiha waqsuhum waqulu lahum qawlan ma'rufa. Jadi Allah Ta'ala gunakan sufaha juga, maknanya kanak-kanak yang sebelum cukup umur, sebelum akal dia penuh, sebelum sempurna akal dia. Allah Ta'ala kata, dan janganlah kamu serahkan kepada orang-orang yang belum sempurna akalnya harta mereka yang ada dalam kekuasaanmu. Seorang wali, wali maknanya penjaga kanak-kanak, sama ada ibu bapa dia sendiri ataupun orang lain kan. Jadi kanak-kanak ni harta dia banyak, umur dia 3 tahun, 4 tahun, 5 tahun, 6 tahun, 7 tahun, 8 tahun. Wah, mungkin harta, mungkin sebagai contohnya kanak-kanak ini berlaku kematian ibu bapa dia, tapi ibu bapa dia orang kaya, ibu bapa dia orang kaya, tinggal harta benda yang cukup banyak. Jadi orang yang jaga kanak-kanak ini dipanggil wali, maknanya pengurus, penjaga kepada kanak-kanak tersebut dan juga harta benda dia. Sebelum dia cukup umur, masa dia kanak-kanak, jangan serahkan harta tu. Nanti dia joli habis, dia pun habislah duit, sebab dia tak boleh nak menguasai, nak mengawal, nak jaga harta. Sebab tu Allah Ta'ala kata, janganlah kamu serahkan kepada orang-orang yang belum sempurna akalnya amwalakum, akan harta-harta kamu, iaitu harta-harta kamu yang kamu tolong jaga. Tengok ayat ni, dia kata apa? Sufaha, orang yang belum sempurna akal dia. Dia yang khususnya, kalimah yang kita daripada yang dapat dipetik daripada ayat tadi, maknanya mawallahum. Mawallahum, apakah sebabnya memalingkan akan mereka itu? Kan Nabi menghadap ke Baitul Maqdis, lepas tu paling pula ke Kaabah. Sebab apa? Mawallahum. Walla maknanya berpaling. Tawalla anisyaik, berpaling daripada sesuatu. Berpaling daripada sesuatu. Yang ketiga, qiblatun, al-qiblatu. Kiblat-kiblat ni apa dia? Daripada perkataan muqabalah, artinya menghadapi. Kalau orang belajar sekolah Arab, masuk universiti ke, ma'had ke, macam mana muqabalah? Okey tak okey? Ada dengar aje masa di Mesir? Muqabalah kan? Macam mana entah muqabalah? Okey dah lepas tak apa? Interview. Muqabalah. Muqabalah ni berdepan. Muqabalah okey tak okey? Itu di dalam bahasa Arab dan dah diguna di dalam bahasa Melayu. Tetapi kalau dalam bahasa Urdu, jangan sebut mukabalah. Tu mukabalah saya. Kena gaduh ke? Mukabalah dalam bahasa Urdu dia nak gaduh. Tu merasa mukabalah saya. Nak gaduh dengan aku ke? Nahi. Tak. Itu mukabalah dalam bahasa Urdu. Tapi kita nak bincang ni bukan bincang bahasa Urdu. Kita nak bincang bahasa Arab. Nak bincang apa? Bahasa Arab, muqabalah. Kiblat-kiblat itu maknanya muqabalah, sebab kita menghadap kan? Kita menghadap maknanya muqabalah, berdepan. Berdepan. Kita berdepan maknanya dada kita menghadap ke kiblat. Walaupun kita di Taman Bunga Raya ni, dah berapa jauh jarak dia? Memanglah mungkin tidak tepat 100%. Sebab itu, kita menghadap ke kiblat ini, di atas hukum zon. Zon ini berat sangkaan, bukan 100%. 100% ni orang yang sembahyang dia berdekatan dengan Kaabah. Yang nampak Kaabah tu, tu dia kena dada dia tepat, tepat. Dia tak boleh
pesongkan paling sikit. Tak boleh, dia kena tepat. Tetapi macam kita ni, macam jarak macam mana kita berpaling ataupun kita kata tak tidak tepat, yang tu tak apa, diberi kemaafan. Sama ada mungkin paling sikit ataupun paling banyak, kita pun tak tahu. Sebab itu di dalam fiqh dia suruh hukum zon sahaja. Hukum zon. Yang keempat, wasatan. Perkataan apa wasatan tadi? Waja'alnakum ummatan wasatan. Wasatan ini maknanya umat pilihan ataupun pertengahan. Pilihan ataupun pertengahan. Sebagaimana dalam Quran kata, qala awsatuhum alam aqul lakum laula tusabbihun. Berkatalah seorang yang paling baik pikirannya di antara mereka, bukankah aku telah mengatakan kepadamu, hendaklah kamu bertasbih kepada Tuhanmu. Awsat, tawassut, maknanya pertengahan. Sebagaimana dalam ayat kata apa? Wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasata. Begitu juga kita baca dalam Quran kan? Hafizu 'ala salawati was-salatil wusta. Wusta yakni tawassut, maknanya pertengahan. Okey, yang seterusnya perkataan yang qaliba ala aqibai. Yang qaliba ala aqibaihi. Yang qalib ala aqibaihi. Maknanya berpaling daripada dua tumit. Tumit ni maknanya aqbun di dalam bahasa Arab. Aqbun. Dalam hadis Bukhari ada kan? Wailul lil aqab minan nar. Celakalah orang yang tidak membasuh kaki dia dengan sempurna. Aqab, jamak daripada aqbun, maknanya bila Rasulullah nampak ditumit sebahagian ataupun salah seorang daripada sahabat yang ambil sembahyang tu tak kena air. Rasulullah kata neraka ataupun celakalah orang yang tidak meratakan basuhan ketika ambil sembahyang. Sebab itu kita ambil sembahyang kena perhati betul-betul tuan-tuan. Kena basuh dengan sempurna, dengan baik, supaya air sembahyang ataupun wuduk kita itu betul, dan bila wuduk kita betul dapat mengesahkan sembahyang kita. Sebab tu kena ambil sembahyang betul-betul. Nak ambil sembahyang betul ni macam mana? Cara hak Nabi ajar tu. Kita tengok dalam hadis-hadis Nabi, hadis-hadis yang sahih, mula-mula Nabi basuh apa? Nabi basuh tangan dulu. Nabi komo, masuk air dalam hidung, basuh muka. Cara mana Nabi basuh muka? Patut tangan, kepala, kaki. Dibasuh dengan sesempurna mungkin, sebaik-baik mungkin. Sebab itu dalam hadis ada menyebut asbiril wudu'a 'alal makarih, sempurnakan wuduk walaupun di dalam keadaan kamu tak suka, iaitu musim sejuk, takut-takut nak kena air, basuh sempurna juga. Apatah lagi kita tak duduk dalam musim sejuk, cuma hujan je tempat kita ni, taklah sejuk sangat. Luar negara tu salji, duduk di luar, luar pada bilik kita, rumah kita salji, masa tu takut nak kena air pun Nabi kata basuh dengan sesempurna mungkin, sebaik-baik mungkin. Jadi aqibai maknanya musanna daripada aqbun, maknanya tumit. Maknanya apa? Tumit kaki. Berpaling daripada tumit. Wa may yanqalib ala aqibaihi falan yadurrallaha syai'a. Falan yadurrullaha syai'a. Surah apa? Surah Ali Imran. Allahu akbar. Jadi Allah Taala kata siapa yang berpaling daripada dua tumitnya, maka mereka tidak memberi mudarat Allah akan Allah Ta'ala sesuatu. Ini ayat ni cerita bila Rasulullah wafat, sebahagian segelintir daripada sahabat tak boleh terima kematian Rasulullah. Macam mana orang yang begitu baik ni mati? Sepatutnya tak matilah Nabi Muhammad ni. Sepatutnya tak mati. Mereka duduk dalam zaman jahiliah tuan-tuan kan, dalam keadaan suasana huru-hara. Jadi budi perkerti mereka pun tidak baik sebagaimana sebelum mereka masuk Islam. Minum arak, judi, pergaduhan itu biasa. Tetapi bila berkawan dengan Nabi, diasuh, ditarbiah oleh Nabi, jadi mukmin yang bertakwa, yang kuat iman, yang mempunyai budi dan akhlak yang baik. Orang macam ni, Nabi Muhammad ni yang didik kita jadi baik ni, sepatutnya tak mati. Mana boleh dia mati? Ini tipu semua ni. Mungkin dia tidur sebentar. Itu ayat Quran, wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul.
Tidaklah Muhammad itu melainkan seorang rasul, sebagaimana rasul-rasul yang lain. Kalau rasul-rasul yang lain boleh wafat, boleh mati meninggal dunia, Nabi Muhammad pun boleh mati juga. Wa may yanqalib ala aqibahi. Siapa yang berpaling daripada dua tumitnya? Berpaling daripada dua tumit, kiasan daripada murtad. Siapa-siapa yang murtad daripada agama ini, mereka tidak dapat memberi mudarat akan Allah Subhanahu Wa Taala sedikit pun. Sebab itu kita kata imannya kita manusia, Allah Taala tak dapat untung pun. Kafirnya manusia, Allah Taala tak rugi pun. Sebab itu kita belajar sifat 20 kan, dipanggil Allah Taala memiliki, mempunyai sifat-sifat kamalat, sifat-sifat kesempurnaan. Sifat Allah Taala tu sempurna, lengkap, tak ada kurang. Buatlah macam mana pun, semua orang tak beriman kepada Allah Taala, tak rugi sikit pun. Wa may yanqalib ala aqibaihi, barang siapa yang berpaling daripada dua tumitnya, maknanya murtad, falan yadurullaha syai'a. Mereka sekali-kali tidak dapat memudaratkan Allah sedikit pun. Allah Taala tak rugi. Kita tak malas sembahyang kan? Oh, semua kita dalam surau ni sembahyang Isya sekarang tak nak sembahyang, malas. Lepas azan tu orang tu pergi makan. Kalau ada makan lah. Tak ada makan balik lah. Makan di rumah masing-masing. Malas nak sembahyang. Allah Taala rugi ke? Sampai bulan puasa ni malas puasa. Semua orang tak puasa. Rugi ke Allah Taala? Tak rugi. Jadi kita iman itu untuk kebaikan kita sendiri. Kufurnya kita, mudarat kita sendiri, tak mudarat Allah. Sebab itu jangan rasa berlagak dengan Allah Ta'ala. Kita sombong dengan Allah. Sebab Allah Ta'ala tak ambil munafaat pun kebaikan yang kita buat. Dan kekufuran yang kita lakukan, sedikit pun Allah Ta'ala tak mudarat, tak rugi. Okey. Jadi ayat ini disebut oleh para ulama bahawa bila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampai ke Madinah Al-Munawwarah, Allah Taala perintahkan Nabi dan para sahabat pergi menghadap ke Baitul Maqdis. Beberapa lama kan, sebagaimana yang kita dah belajar di dalam pelajaran-pelajaran kita yang lalu, duduk beberapa bulan pula Allah Taala suruh menghadap ke Kaabah semula. Menyebabkan orang Ahlul Kitab Yahudi dan Nasrani ini petikai tindakan Nabi. Sekejap sana, sekejap sini. Muhammad ni confirm agama tu dia buat. Hakikatnya dalam ayat yang kita bacakan tadi, dia tahu annahul haqqu min rabbihim, bahawa benarnya kebenaran itu datang daripada Tuhan mereka. Apa yang Nabi bawa tu memang arahan Tuhan. Dia lawan tu sebab apa? Kerana benci, hasad kepada Nabi. Dan beberapa pengajaran yang dapat diambil di dalam ayat yang kita bacakan tadi. Yang pertama, Allah Subhanahu wa Taala memberitahu kepada Nabi apa yang akan dikatakan oleh orang-orang yang kurang sihat akal fikirannya antara orang Yahudi sekitar pemindahan kiblat sebelum peristiwa besar itu terjadi. Sebelum Nabi berpaling ini daripada Baitul Maqdis ke Kaabah, sebelum tu lagi Allah Taala dah bagi tahu, ingat Muhammad, orang akan petikai kamu ni esok. Allah Ta'ala cerita dulu. Golongan Yahudi akan pertikaikan. Akan mempermainkan, mempersendakan kamu. Jadi sebelum peristiwa itu berlaku, Allah Ta'ala dah beritahu terlebih dahulu kepada Nabi. Pemberitahuan daripada hal ini merupakan suatu mukjizat bagi Rasulullah SAW. Membuktikan akan kebenaran apa yang dibawa oleh Nabi. Sebab apa yang diberitakan itu merupakan pemberitahuan tentang suatu hal yang gaib. Sebagaimana ia berisi juga jawaban terhadap lawan yang keras. Golongan yang melawan akan dakwah yang disampaikan oleh beliau. Maknanya ini sebahagian daripada mukjizat yang dimiliki oleh Nabi. Apa makna? Nabi cerita benda tak berlaku lagi. Perkara yang gaib. Sedangkan dalam Quran kata wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illahu. Allah Ta'ala lah di sisinya lah, di sisi Allah anak kunci ilmu ghaib, tidak mengetahui akan ilmu ghaib itu melainkan Allah. Ilmu ghaib maknanya maklumat-maklumat tentang perkara yang ghaib, perkara yang
tak dapat dikesan oleh panca indera manusia, apatah lagi perkara yang akan datang, kita tak tahu. Adakah Nabi Muhammad tahu? Nabi Muhammad pun tak tahu, tetapi dia dapat wahyu daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kedua, pengajaran yang kedua, Al-Quran telah membantah orang-orang Yahudi, musyrik, munafik yang tidak mempunyai akal fikiran yang sihat dengan hujah yang tidak dapat dibantah. Quran ini dia jawab balik bantahan hujah-hujah yang dikemukakan oleh orang Yahudi, munafik, dan juga orang-orang yang musyrik. Katakanlah kepunyaan Allah timur dan barat. Dia memberi petunjuk kepada siapa yang dikehendakinya ke jalan yang lurus. Demikian pula Allah Ta'ala sebut menerangkan tentang bantahan keras terhadap Allah Subhanahu Wa Ta'ala, orang yang menentang apa yang disampaikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah Ta'ala bagi bantahan yang keras melawan Nabi. Sebab apa? Bila lawan Nabi, automatik dia lawan siapa? Dia lawan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Yang ketiga, pertanyaan Al-Quran dengan kata ummatan wasata, iaitu umat pilihan ataupun umat pertengahan. Wasata di sini dalam ayat ini dengan maksud umat pilihan ataupun umat yang pertengahan. Sebab umat Nabi Muhammad ini umat yang dipilih oleh Allah. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Surah Ali Imran juzuk yang keempat. Maknanya bila Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang disebut sebagai khatimul anbiya'i wal mursalin, kesudahan para nabi dan para rasul, suatu nabi yang paling disayangi oleh Allah dan banyak kelebihan-kelebihan yang dikurniakan oleh Allah Ta'ala kepada nabi tidak dimiliki oleh nabi yang terdahulu. Jadi apabila kita menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita juga secara tidak langsung dianggap umat yang dipilih, umat pilihan, umat yang disayangi oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Bukan semata-mata jadi umat Nabi Muhammad, tetapi dengan syarat beriman kepada Allah. Kuntum khayra ummatin, kamu sebaik-baik umat antara umat-umat yang terdahulu. Umat Nabi Muhammad paling baik, tetapi dengan syarat apa? Tu'minuna billah. Allah Ta'ala kata kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, kamu suruh orang buat baik, cegah kemungkaran, wa tu'minuna billah, dan kamu beriman kepada Allah. Semata-mata jadi umat Nabi Muhammad, bukan umat pilihan, bukan umat yang terbaik. Semata-mata jadi umat Nabi Muhammad tapi tak beriman, dia kufur kepada Allah, kufur kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini tak. Tetapi dia kena dengan syarat dia beriman, menyuruh melakukan kebaikan, mencegah manusia daripada melakukan kemungkaran. Okey, setakat itu dulu perbincangan yang sempat kita bincang pada malam ini. Sekiranya ada sebarang persoalan ataupun kemusykilan, insya-Allah sama-sama kita bincang. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya tak terfikir soalan ni akan ditanya ya. Sama. Bahasa yang digunakan yang tuan-tuan tengok tu samalah bahasa Urdu yang saya sebut tadi. Cuma Urdu India tu dia lebih standard lah, lebih kemas. Di sudut susunan bahasa dia lebih cantik. Kalau di Pakistan ni di Karachi ya, dijaga bahasa dia. Kalau tuan-tuan pergi luar-luar pada Karachi tu, dia guna bahasa kedaerahan. Yang tu tak apa cantik bahasa dia, tapi Karachi dia guna bahasa buku betul lah, lebih kurang dengan yang Syorohan cakap tu. Sama sebiji. Sama, 100% sama. Okey, ada soalan lain? Assalamualaikum. Masa sebahagian menyebut beberapa bulan, ada kata 6 bulan, 7 bulan, 8 bulan ketika sembahyang menghadap ke Baitul Maqdis. Dalam tempoh itulah Nabi selalu tengok.
Tujuan apa dia tengok ke langit? Supaya Allah Ta'ala turunkan arahan baru, supaya paling ke Kaabah semula. Qad nara taqalluba wajhika fis sama', kami sentiasa nampak kau Muhammad duk tengok ke langit. Dalam Sahih Bukhari, bila Rasulullah tengok-tengok, Allah Ta'ala turunkan ayat asbab nuzul kepada ayat yang kita baca di bawah tu, ayat yang kedua daripada ayat tadi. Nabi tengah sembahyang tuan-tuan, terus berpaling ke Kaabah, diikuti oleh para sahabat, diikuti oleh para sahabat tengah sembahyang dia paling. Jadi suka sangat Nabi dan juga orang Islam setelah datangnya arahan dan perintah baru menghadap ke Kaabah. Okey, ada soalan lain? Betul. Ha, tu betul lah tu. Saya tak jawab maka betul lah tu. Sebab abang tadi baca ayat Quran kan. Jadi di dalam tafsirkan ayat tadi, ghairil maghdub, mula-mula siratal ladhina an'amta alaihim, ihdina siratal mustaqim, tunjuklah kami jalan yang lurus. Allah Ta'ala ajar kita doa. Sebab tu dalam sembahyang ni dia ada doa, ada zikir, dia ada tasbih. Jadi di antara doanya kita baca doa supaya Allah Ta'ala ajar supaya kita berdoa kepada dia, tunjuklah kami jalan yang lurus. Jalan yang lurus tu apa dia? Jalan siapa? Jalan siapa yang kita nak ikut ni? Wa may yuti'i Allah wa rasulahu fa ulaika ma'al ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Surah An-Nisa ayat berapa? Nanti kita tengok ayat yang keberapa. Sampai jumpa dulu ni. Tak ingat ayat keberapa. Ayat 69. Ayat 69. Jadi jalan yang lurus itu jalan siapa? Jalan para nabi. Kita nak ikut, kena ikut jalan para nabi. Apa yang dilakukan oleh para nabi itu perlu diikuti. Cuma di sudut syariat tu, sebagaimana yang kita tahulah, kita kena ikut syariat Nabi Muhammad tentang keyakinan, pegangan akidah mereka, ikut akidah para nabi. Dan juga siddiqin, orang yang sangat-sangat percaya kepada nabi, wasyuhada, orang yang mati syahid, wassalihin, iaitu golongan yang soleh. Okey, itu jalan yang lurus yang kita nak ikut. Ghairil maghdub, bukanlah jalan orang yang paling dimurkai. Orang yang paling dimurkai oleh Allah Ta'ala ni adalah Yahudi dan Nasrani. Semua kafir-kafir Allah Ta'ala murka, Allah Ta'ala marah. Semua Allah Ta'ala marah kafir kerana tak beriman. Tetapi paling marah Yahudi. Sebab bacalah surah Al-Baqarah. Tuan-tuan baca surah Al-Baqarah, bagaimana perangai Yahudi ni. Kami di Taman Impiana tu dah sampai ayat 70 berapa je? 70 lebih. Sampai ayat 70 lebih pun dah banyak dah perangai-perangai tembelang Yahudi ni yang Allah Ta'ala bongkarkan. Tuan-tuan balik sebelum tidur ni baca surah Al-Baqarah berserta dengan terjemahan. Dan walau dhalin, iaitu orang yang paling sesat. Golongan yang paling sesat iaitu Nasrani. Di antara sebabnya Allah Ta'ala juga sebut dalam Quran. Dia bertindak membunuh Nabi Isa. Lepas tu dia kata Nabi Isa Tuhan dia. Wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin syubbiha lahum. Di hujung ayat tu Allah Ta'ala kata barrafa'ahu Allahu ilaihi wa kana Allahu azizan hakima. Sesat tak sesat, bunuh Nabi. Lepas tu pula boleh menganggap pula Nabi Isa tu sebagai Tuhan. Kesimpulan daripada soalan tadi, yang paling Allah Ta'ala marah ni Yahudi, yang paling sesat adalah Nasrani. Okey, ada soalan lain? Kiblat tu. Mu'anas kan? Mu'anas. Dia tak kata kanah.
Ya. Kan. Kalau kan ah menunjukkan muzakkar, kanat menunjukkan muannas. Walaupun kanat kiblat berpalingnya kiblat itu lakabiratan adalah berat bagi kamu. Al-qiblah ada tanda apa tu? Ada tar marbutah kan? Menunjukkan apa? Muannas lah. Dia tidak mutabaqah dengan kana. Dia mutabaqah dengan kanat. Okey, ada soalan lain? Sekarang kan kita tanda lagi je. Ada? Sampai kiamat ada? Ahli kitab ni ada sampai kiamat ada. Kuliah ahlal kitab. Kuliah ahlal kitab lima takfuruna bi ayatillah. Wallahu syahidun ala ma ta'malun. Surah Ali Imran, juzuk yang keempat. Bawah daripada lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Cuma mungkin orang kata dah berubah. Memang berubah. Kitab mereka bukan sekarang berubah. Bukan Nabi Muhammad wafat, mereka pun mengubah kitab. Tak. Berlaku perubahan kitab Taurat Injil ni zaman Nabi Musa, Nabi Isa. Tuan-tuan tengok di dalam surah Al-Baqarah. Wa qulu hattatun naghfir lakum khotayakum wa sanazidul muhsinin. Ayat ke berapa? Ah, kita dah belajar dah ayat ni. Ayat 58. Wa idh qulna dkhulu hadhihi alqaryata fakulu minha haitsu syi'tum rawadan wa dkhulul baba sujjada wa qulu hattatun nawfil lakum khotayakum wa sanazidul muhsinin. Allah Taala kata wa sebutlah olehmu ampunlah dosa-dosa kami. Hattatun, minta ampunlah. Hattatun ha pa tak marbutah. Tetapi orang Yahudi tukar dalam kitab Taurat yang asal himtotun. Asal tu okey lah, sempurna. Selepas pada tu, dia tukar sikit-sikit. Berlakunya pertukaran dan perubahan itu zaman Nabi Musa lagi. Nabi Musa wafat. Lagi tukar. Zaman Nabi Muhammad wafat, lagi tukar. Okey, bukti dia Allah Ta'ala sebut dalam Quran lagi. Zaman Nabi Muhammad lagi banyak tukar, kita tengok kan. Afatatma'una an yu'minu lakum wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah summa yuharrifunahu min ba'di ma aquluhu wa hum ya'lamun. Itu ayat apa tu? Siapa dah jumpa? Ayat 75. Tuan-tuan tengok ayat 75. Afatatma'una an yu'minu lakum wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah summa yuharrifunahu min ba'di ma aqulu wa hum ya'lamun. Apakah kamu gemar sangat ataupun kamu tamak sangat wahai orang beriman supaya mereka beriman percaya kepada kamu sedangkan satu firqah daripada kalangan mereka alul kitab ini yasma'una kalam Allah. Mendengar ayat-ayat Allah summa yuharrifunahu, kemudian mereka pindah, mereka ubah. Tuan-tuan tengok dalam surah Ali Imran pula tentang ahli kitab dia tukar kan. Ya ahlal kitab lima takfuruna bi ayatillah wa antum tashhadun. Ayat 70. Ya ahlal kitab lima talbisuna al-haqqa bil batil wa taktumuna al-haqqa wa antum ta'lamun. Tentang ahli kitab ini tuan-tuan baca surah Al-Baqarah dan juga surah Ali Imran. Okey, ada soalan lain? Yang tadi katakan
Tuan-tuan tengok di dalam surah Al-Ahzab ayat 36. Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allah wa idza qada Allah wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Jadi sesat ini terbahagi kepada dua. Pertamanya sesat di dalam melakukan dosa. Wa may ya'si Allah wa rasulahu. Barang siapa yang derhaka kepada Allah dan rasulnya, orang tak sembahyang, tak puasa, zakat, haji, sesat. Tetapi sesat di sini dia tidak membawa kepada kekufuran. Dia tak kufur, sesat juga di sudut bahasanya sesat. Orang yang derhaka kepada Allah Taala, ayat 36 surah Al-Ahzab. Jadi di sudut istilah syaraknya dia segala sesat juga. Yang keduanya sesat akidah, yakni kharaja minal millah, keluar daripada agama Islam. Macam-macam soalan tadi, orang yang menganggap Sayyidina Ali sebagai Tuhan umpamanya, sesat juga. Cuma Allah Ta'ala sebut Yahudi Nasrani, Yahudi Nasrani itu banyak sangat sebab mereka kepala ajaran sesat dalam dunia. Dan banyak-banyak sesat pun bersumber Yahudi Nasrani. Bukan kata hak dalam sekarang ni tak ada, ada. Tetapi hak disebut dalam Quran dah tentu paling sesat. Kalau kita kata jahat, hak disebut dalam Quran paling jahat. Nak dibandingkan hak ada sekarang. Kalau paling baik, juga disebut dalam Quran. Paling baik disebut dalam Quran, paling jahat pun disebut dalam Quran. Okey, ada soalan lain? Yang terakhir. Wallahu a'lam, aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.